أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدرنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. رب زدنا علما نافعا وفهما مستقيما وهداية للصواب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلومه وبعلومنا في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula sekali banyakkanlah kita sama-sama ucap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dia saat itu lanjutkan lagi umur kita. Hal keadaan kita saat itu di dalam keadaan sihat wal afiyah. Lagi pula saat itu nak royak minta maaf oleh kerana 2-3 hari lepas saat itu kita tidak ada majlis pengajian saat itu oleh kerana saya saat itu dalam keuzur sikit-sikit masa tak sihat mana, maka kita pun tak ada nak eleh bakasnya raih tu tu minta maaf deh. Jadi alhamdulillah sambungkan pengajian kita pada hari ini tentang kita Ayyuhawala. Ayyuhawala bagi Imam Ghazali. Dek royak le kita dia ni bak nasihat gitulah. Nasihat sikit sebanyak tetap pok nak nasihat kepada anak. Nak nasihat gapo terhadap anak dia. Sikit sebanyak saat itu ia ada sebut ni lah le kita dia ni. Maka 2 kali kita baca dah saat itu, makna katanya lepas lah 2 nasihat yang mana Imam Ghazali saat itu nasihat terhadap kepada anak-anak dia, terhadap kepada kekasih-kekasih dia yang mulia, tak lain tak bukan kena kepada orang-orang yang duk mengaji kitab dia ni lah, orang-orang yang duk tarah duk tutup ilmu tentang kitab dia ni. Tu dah. Jadi alhamdulillah sambungkan pengajian kita lagi pada hari ini
pada muka 14 nak kecek tentang nasihat yang ketiga pula. Gapo tak nak royak lah kita ni. Marilah sama-sama pakak-pakak dah. Kita dengar apa saja yang dia nak kata oleh kita dia. Tengok dah. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok yang kata nasihat ketiga. Nasihat ketiga ni. Dia katanya ilmu itu tidak bermanfaat kecuali bila sudah diamalkan. Tu. Ilmu itu dah tidak bermanfaat. Ilmu saat itu tak boleh nak jadi berguna. Tidak ada berkat. Tidak ada kebajikan. Kecuali bila sudah diamalkan. Kecuali yakni malaikat bila sudah diamalkan. Bila kita tu boleh buat amal dengan ilmu hak kita. Mengaji hak kita tahu saat itu. Ilmu tak ada manfaat, ilmu tidak ada kebajikan, ilmu tidak ada manfaat saat itu, malaikat kita kena beramal dulu. Tu. Malaikat kita kena sudah amal diri kita dulu. Barulah katanya ilmu kita saat itu ada manfaat. Tu. Tengok tu. Banyaklah dah pada masa-masa lain banyak orang mengaji tapi tidak ada manfaat. Makna katanya itu nak tunjuk katanya kita tak ada beramal dengan ilmu yang kita mengaji. Sabit tak leh, dah sabit tak ada jadi manfaat. Tu. Tu kita takut tu. Mengaji dah tahu dah tapi tak ada manfaat bagi diri kita. Tahu kau dah dengar masuk telinga kanan tu baik telinga kiri. Tu. Tahu sekadar nak buat kecek kepada kedatang. Tahu kau dah kata nak buat boleh kecek buah dengan demo. Tapi diri kita saat itu tak ada beramal. Maka ilmu yang kita tahu sikit sebanyak saat itu tidak ada kehasilan, tidak ada manfaat, tidak ada kebajikan, tidak ada keberkatan. Tu. Itu ni katanya ilmu apa nak boleh jadi manfaat saat itu, malaikat kita kena sudah diamalkan. Habis dah. Dia kata pula, wahai anakku yang tercinta. Anak-anakku yang kata ni. Anak mana yang tercinta? Anak yang tercinta ni. Dia kata apa? Nak pesan ni. Pesan Imam Ghazali kepada puak-puak kita hak duk ngaji kitab dia, duk dengar kitab dia ni. Dia kata kan? Janganlah engkau jadi orang yang muflih pada amalnya. Dan janganlah engkau jadikan dirimu itu kosong daripada perkara yang berfaedah. Tu. Tengok dah dia kata. Janganlah buat kita semua ni jadi orang yang muflih pada amalnya, amal orang saat itu. Janganlah kita saat itu duk jadi orang pasal muflih. Muflih pada amalan. Muflih pada amalan. Mana katanya kosong daripada amalan. Janganlah kita saat itu jadi orang hak pasal itu. Lagu manakah orang hak pasal yang muflih pada amalan ni? Itulah orang yang pasal amal dia saat itu. Tu. Beramal pasal az-zahirah saat itu sedikit sangat. Buat amal pasal amal yang bersangkut dengan ilmu hak yang az-zahirah dia saat itu, hak yang zahir saat itu sikit sangat. Tak ada duk buat mana. Semaya pun kurang. Puasa pun jari-jari. Tu zakat pun tak ada duk keluar bui. Tahu kata semaya tu wajib, tahu katanya puasa tu wajib. Tu ilmu dia sendiri tahu tapi dia tak buat. Tu amalan tu. Tu makna katanya janganlah jadilah diri kita tu orang yang muflih pada amalnya, amal orang saat itu. Malah nak buat semaya pun jari-jari. Tu. Itu pesan daripada Imam Ghazali terhadap kepada penuntut-penuntut ilmu ni. Katanya janganlah jadi diri kita tu orang yang muflih pada amalannya. Tu. Dan lagi pula kata dan janganlah engkau jadikan dirimu itu kosong daripada perkara yang berfaedah. Pesan ni lagi dia kata. Dan janganlah engkau kita ni. Jadikan dirimu itu apa?
kosong daripada perkara. Perkara mana yang berfaedah. Janganlah di kita tu duk ya di saja, duk ya di kosong. Daripada nak buat amal-amal hak biasa berfaedah. Tiap-tiap perkara yang ada kebajikan, tiap-tiap perkara yang jadi berfaedah bagi kita saat itu, buatlah, pisahlah. Jangan kosong duk saja di kita. Lepas hari-hari, lepas hari-hari, duk malah nak buat. Duk biasa duk saja. Tu niat kata janganlah kita saat itu jadikan dirimu itu kosong daripada perkara yang berfaedah. Tu banyaklah perkara-perkara yang berfaedah. Duk hari ya kita saat itu. Tu lagu mana? Diri kita saat itu kosong daripada perkara yang berfaedah dengan bahawa kita saat itu sunyi daripada ilmu pasal batin. Tu mana katanya ilmu zahirah kita pun kena cari juga. Dan ilmu hak batin pun kita kena pisah-pisah buh juga dalam tubuh kita. Tu. Lagu mana ilmu pasal batin ni? Seperti sifat tasawuf tu lah. Ilmu pasal tasawuf. Sakut pak dalam tubuh badan kita saat itu. Nak jaga ke anggota batin kita saat itu. Tak lain tak bukan. Iaitulah kena ada ilmu yang tasawuf. Ilmu tasawuf tu lah. Kalau nak jaga ke anggota batin kita. Tu makna katanya pesan ni lagi daripada Imam Ghazali. Jangan jadi diri kita tu orang muflih daripada amalannya. Mana malah nak buat amal pasal az-zahirah. Semaya bae pun malah. Tahu kata wajib, tahu situ tu tak ada jadi manfaat lah bagi siapa-siapa yang tak ada buat saat itu. Dan lagi juga ya kata janganlah diri kita tu kosong daripada perkara yang berfaedah. Tu. Perkara yang berfaedah saat itu banyaklah yang bersangkut paut dengan diri kita saat itu. Mana hak saat ni bersangkut paut dengan zahir, hak batin pula saat itu kita kena cari juga. Bohlah, usahalah, carilah diri kita saat itu, isilah diri kita saat itu daripada berbuat amal ibadat dan ilmu pengetahuan. Nak buat amal ibadat saat itu kalau tak ada ilmu, ya tak akan jadi kerja. Tu. Kalau tahu dah tak buat tu makna kata kita muflih daripada ilmu kita. Tu habis dah. Tu janganlah di kita sentuh kosong daripada perkara yang berfaedah. Dan yakinlah bahawasanya semata-mata ilmu itu belum dapat menjamin keselamatanmu di akhirat kelak. Dan yakinlah ya kata bahawasanya semata-mata ilmu itu belum dapat menjamin keselamatanmu di akhirat kelak. Kita kena yakin. Kita kena pegang hikmah tak katanya semata-mata ilmu saat itu. Semata-mata kita tahu. Tapi tahu saat itu belum dapat menjamin keselamatan kita lagi di hari akhirat saat itu. Katanya kita tahu ikut demo tanya hukum fiqh pun boleh jawab, hukum tu hukum ni boleh jawab dengan ilmu yang kita tahu saat itu. Makna katanya ilmu semata-mata ilmu yang kita tahu saat itu, dia tak boleh nak jamin lagi daripada selamat kita daripada akhirat esok saat itu. Tu. Nak selamat lagu mana dari kita saat ini tak ada buat. Nak selamat lagu mana dari kita saat itu malah nak kerja segala kebajikan saat itu. Tahu. Tapi tahu situ saat itu dia katanya belum dapat menjamin keselamatan kita lagi di hari akhirat saat itu. Tahu daripada banyak masalah. Ikut dia mau tanya. Dia mau kata ayat tu aling sungguh. Tapi dah aling dia tahu kan ilmu dia saat itu yang katanya dapat menjaminkan keselamatan lagi di akhirat saat itu. Nak selamat lagu mana? Tahu saja dia tak buat, tak ada guna lah. Tu no ya katanya nak selamat daripada akhirat saat itu, nak selamat daripada hari kesudahan saat itu, iaitulah kita tahu dah kita buatlah dengan ilmu kita tahu saat itu. Janganlah kata tahu saja, tahu sekadar nak demo, nak buat dengan demo, tahu sekadar nak jawab ikut demo. Tapi diri kita saat itu malah nak cuba, malah nak buat. Tahu katanya buat go tu boleh pahala, tahu katanya buat go ni boleh kebajikan. Tu. Tahu sekadar kata masuk telinga kanan kiri dia tak leh. Tu bukanlah katanya semata-mata ilmu yang kita tahu saat itu dah belum dapat menjaminkan keselamatan kita lagi di akhirat kelak tu. Tu dah habis. Ya katanya yang nak bandingnya gini. Nak bandingnya bagi orang ada ilmu yang tidak beramal
orang ada ilmu dah, tapi dia saat itu tak cuba di atas diri dia. Tu, ni buat bandingnya. Misal kita nampak dengan otak kepala kita yang mudah-mudah nampak katanya, bak lagu mana orang ada ilmu dah tapi dia tak ada beramal dengan ilmu dia, bandingnya lagu mana. Ni buat contoh, misal mudah gambar dah ya katanya, upamonyo tu. Upama gapo? Upama ilmu hak tidak bermanfaat saat itu. Dia kata, kalau seseorang ada memiliki 10 bilah pedai. Tu seorang saat itu ada bagi dia tu pedai ada 10 bilah, 10 butang. Pedai mana yang sangat tajam. Dia boleh milik pedai saat itu banyak butang, banyak bilah, 10 bilah di sini. Pas dah 10 bilah saat itu, pedai hak dia duk milik saat itu yang sangat tajam. Tu tajam lah. Dan juga bermacam-macam senjata yang lain lagi duk milik saat itu. Seorang saat itu ada bagi dia pedai 10 butang. Lagi pula hak 10 butang tu tajam semua. Lepas tu bukanlah pedai saja. Alat senjata lain saat itu pun ada juga tepi-tepi dia, duk le miliki dia. Ini nak contoh misal ni. Dan dia pula adalah seorang yang berani. Orang saat itu. Dia tu sangat yang berani. Dan sangat cekap dalam peperangan. Sangat bijak di dalam peperangan. Tu pandailah dia saat itu. Cara cancer kalau alat ning. Saat itu. Alat ning saat itu nak pergi back no, dia tahu. Ini buat contoh. Orang tu dia ada boleh milik pedai puluh putong, pas pedai puluh putong tu tajam semua. Lain pada pedai saat itu ada belaka. Lagi pula dia saat itu orang yang pasang berani. Seorang laki-laki saat itu. Lepas tu sangat cekak dalam peperangan. Sangat bijak di dalam peperangan. Lepas tu dia katanya, lalu datang seekor singa yang garang. Datanglah seekor singa yang bekai. Dan terus menyerangnya seekor singa saat itu. Ni buat contoh ni. Buat contoh bagi orang ada ilmu, tak ada beramal, buat contoh dengan katanya, seorang ni ada milik pedai 10 putong, semua saat itu, tajam semua, alat senjata lain pun ada lagi, dia tu seorang sangat berani, lagi pula dia tu bijak dia dalam peperangan. Lepas tu dia katanya, lalu datang seekor uto yang garang. Yang garang tu mana kata, yang bekai. Datang seekor singa, dan terus menyerangnya seekor singa saat itu. Mari nak timpa dengan terhadap seorang saat itu. Nak timpa singa tu, mari nak timpa di atas orang hak yang ada pedai saat itu. Maka apa pendapatmu? Dia kata, maka apa pendapatmu? Lu pun nak buat lagu mana? Dia kata pula, apakah semata-mata memiliki segala senjata tadi? Apakah semata-mata memiliki tanpa memiliki segala senjata tadi? Pas kita nak buat lagu mana? Dengan kitanya ada senjata apa banyak utang dah saat ni. Tak kalau marilah seekor singa mari nak serang kita nak buat lagu mana? Pendapat kita yang tanya saat itu, pendapat kita tu lagu mana? Bagi orang tu saat itu. Dia ada senjata cukup lekat dah. Dia tu biasa orang berani, yang pandang, yang cakap dalam peperangan. Tak kalau tiba-tiba datang seekor singa saat itu mari nak serang dia, maka kita nak buat tu lagu mana? Maka dia tu nak buat lagu mana? Orang tu nak buat lagu mana? Hodok milik segala senjata saat itu. Tu. Apakah semata-mata memiliki segala senjata tadi saat itu? Tanpa menggunakannya senjata saat itu. Sudah cukup untuk menangkis serangan singa itu. Tu. Kita saat itu duk miliki dah alat senjata saat itu. Tapi dia kata tanpa menggunakan senjata saat itu. Ada banyak tapi nak guna tak pandai. Ada pedai 10 putang tapi nak guna tak panas 10 bab. Alat lain pun ada juga tepi dia saat itu. Tapi nak guna tak pandai. Tu mana kata tanpa menggunakannya senjata saat itu sudah cukup untuk meningkis, iaitu untuk menahankan serangan singa itu. Nak tahu lagu mana? Nak guna lagu mana? Ada banyak saja. Tu alat pedai ni 10 putong. Tu nak guna 10 putong tu guna macam mana? Ada kita saat ni tu tak ada ilmunya. Tu alat lain tu pun seperti jugalah. Tu nak kata bandingannya bagi orang yang gapo? Tu yang ada apa? Yang ada ilmu tapi tak ada beramal, seolah katanya ya banding katanya seperti orang yang ada pedai 10 putong tapi tanpa nak menggunakannya saat itu. Tak kalau datanglah singa saat itu main nak serang. Tak pandai.
Tu supaya juga lah kita ada ilmu saat itu, tak ada beramal. Mana katanya, tak ada jadi manfaat apa-apa duk diri kita tahu saat itu. Supaya juga lah bagi orang ni yang ada pedai puluh putung tapi tak pandai nak guna. Tak pandai nak guna dalam menehekan serengi singo itu saat itu. Patutnya katanya kita ni sudah tentu tidak tak pandai sungguh. Tak pandai tak boleh nak menehe sungguh. Marilah singo seekor ya ni, marilah singo 2 3 ekor pun tak pandai juga nak menehekan. Sungguh perkataannya ada alat le tangis saat itu. Sungguh perkataannya ada berbagai-bagai alat duk le tangis saat itu, tapi kita tak pandai nak menehe, tak pandai kita nak gunakan alat tu saat itu. Seolah katanya sajalah. Walaupun ada alat senjata banyak mana pun duk miliki, tapi kita tak pandai nak guna. Tu. Sajalah diri kita saat itu. Tu kita takut tu dah. Tu kita takut. Takut mana diri kita saat itu? Takutlah diri kita tu masuk orang yang muflih dalam amalnya. Tahu saja royak demos dah. Waktu kita takut tu. Nah, takut orang-orang tahu orang mengaji ni lah takut saat itu. Tahu dah dengan ilmu kita kaca duk mengaji saat itu, tapi tak ada manfaat ilmu waktu kita duk mengaji saat itu. Sebab boleh hari tak ada manfaat sebab diri kita saat ni tak ada beramal lagi. Diri kita saat ni tak ada cuba lagi di atas diri kita. Pas nak pergi royak demo lagu mana dari kita saat ni tak ada cuba lagi. Tu nak berkat orang-orang saat itu dengan ilmu. Kenapa? Kerana dia beramal sungguh. Sabit tu ni orang-orang lain dulu. Untuk tua dulu. Sebab apa diri dia saat itu boleh jadi berkat. Sebab apa diri dia saat itu. Demo takut, demo gerung, demo tengok Allah. Sebut nama, demo takut. Dah. Sebab apa? Sebab dia saat itu beramal sungguh dengan ilmu dia orang dulu. Orang lain kebanyak ke dah. Tak tahulah. Lagu-lagu mana saat itu ngaji pun tahu juga tapi tak ada beramal panggil. Tahu kata hak ni halal, hak ni haram, hak ni makruh, hak ni sunat tapi romoh habis. Romoh habis. Oleh kerana apa? Kerananya ilmu hak mengaji itu tak ada manfaat, tak ada keberkatan. Kerak nak jaga diri kita saat itu tak pandai panggil. Sebab apa ngaji main-main dakwah kita lah ni. Niat ngaji saat itu pun niat kok lain dah. Pas nak ada manfaat kok ilmu kita duk ngaji saat itu. Sampai itu nak mengaji apa-apa saja yang sakut pak dengan ilmu asy-syar'i niat molek. Dia tak sama ngaji dengan ilmu adunyawi. Adunyawi ni dapat ganjaran besar naik. Tapi apabila kita mengaji ilmu pasal asy-syar'i ni kena niat molek. Niat molek hati. Kena tuluh ikhlas terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sungguh. Jangan niat kok tu kok ni sungguh. Tu takut tu. Takut kita saat itu tahu pandai royak demo tapi diri kita saat itu tak ada duk cuba, tak ada beramal. Takut katanya masuklah kita saat itu orang yang muflih pada amalan. Dah habis. Tahu tak buat. Dia banding katanya orang hak apa? Orang hak ada miliki dah jatuh banyak tak kalau singa mari nak teke tak pandai nak guna alat duk le tangan saat itu. Tu dia banding gitu. Tu kias dengan akal tu. Tu buat contoh tu. Buat contohnya katanya orang ada ilmu dah tak pandai nak guna. Supaya katanya orang ada 10 putung duk le tangan dah. Ilmu ada dah alat ada dah le tangan tapi tak pandai nak gunakan senjata saat itu. Tak kalau binatang singa mai nak tekan tak pandai nak guna alat senjata saat itu. Sajalah. Habis dah. Dia katanya segala senjata itu baru bermanfaat apabila ia segala senjata saat itu digunakan oleh tuan ampunya senjata itu. Tu saat ni duk royak saat itu. Alat senjata tak boleh nak jadi nak boleh nak tolong dia. Malaikat alat senjata tu nak boleh jadi manfaat apabila ianya segala senjata tu digunakan oleh tuan ampunya senjata itu. Barulah alat saat itu duk le tangan. Berbagai-bagai alat senjata nak boleh jadi manfaat. Malaikat tuan dia tu lah kena gunanya. Tu dia saat ni itulah kena menikiskan serangan singa nak masuk saat ni tu barulah jadi manfaat. Supaya tu jugalah orang ada ilmu saat ni tu. Kalaulah dia saat ni tu dah tak ada guna, tak ada buat, dia tak akan jadi manfaat ilmu kita tahu saat ni tu. Tu tahu kata benda saat ni tu tak molek kaca juga. Tahu katanya kalau kaca buat saat ni tu akan tambahkan kebajikan tapi saja tak mau buat. Tu. Itulah kita takut saat ni tu dah. Kena jaga pakat-pakat jagalah. Beh-beh lagi kita hak duk mengaji saat ni tu duk tahu sikit sebanyak. Buatlah. Hak kita kaca duk mengaji saat ni tu. Amallah apa saja kita tahu hak kita mengaji saat ni tu. Janganlah kata nanti kau tua nak buat, nanti kau tua nak buat. Mati lu. Mati lu.
Mati tak ada yang boleh nak tahu. Duk ko. Hak tu dia mati saat ni mari. Akhirat lah pak sesanya. Tu. Sampai orang tua dulu saat ni tu lah. Dah. Orang tua dulu saat ni tu. Dia pergi mengaji dengan tok guru. Dah. Dia tahu apa saja tok guru pesan saat ni dia klik wa ammah dah. Wa ammah dah tu orang tua dulu. Tapi orang learning tahu tapi kerah hingga siapa jadi tak mau nak buat apa-apa. Tu. Tengok orang tua dulu, tengok masa sejuk, mata hati orang tua dulu, tok guru dulu tengok nampak hebat, nampak gerung. Dah, orang learning kau tua kau nampak jadi tak ada kehebatan. Tak ada sifat kehormatan tengok. Tengok apa sebab apa? Malah. Malah orang learning. Tahu saja. Tapi tak ada diri dia saat itu tak ada beramal. Waktu kita takut deh. Terpakat-pakatlah usaha. Kita tahu dah apa saja dengan ilmu kita kecil mengaji saat itu, kita pisah buat amal di kita dulu barulah kita nak boleh sebar kepada orang lain. Tu. Jadi kita saat itu tak ada cuba, tak ada beramal, apa gunanya? Apanya kita nak royak demo saat itu? Itulah. Tu mana katanya moleknya kita saat itu beramal lah. Dengan ilmu kita dulu, barulah ilmu kita harus tahu saat itu akan jadi manfaat bagi diri kita. Dah. Habis tu jawab bandingnya dah. Dia kata pula, maka begitulah keadaannya seseorang. Yang telah mengetahui ratus ribu masalah ilmu. Ni jawab kata pula lagi. Maka begitulah keadaan seseorang. Seorang mana yang mengetahui ratus ribu masalah ilmu. Dia kata. Jawab banding lagi. Supaya tu jugalah orang mana. Orang yang tahu ratus ribu masalah ilmu. Ikut dia mau tanya masalah ilmu, dia boleh jawab. Ikut dia mau tanya masalah ilmu, dia boleh ungkap. Saat itu. Orang tu saat itu. Tetapi ia seorang saat itu tidak beramal dengannya. Dengan ribuan masalah saat itu. Tahu saja. Tapi diri dia saat itu tak boleh beramal. Diri dia beramal. Tahu. Ikutlah dia mau tanya. Ikutlah dia mau soal mari. Muskilah ada apa-apa. Rajak dia boleh tanya. Boleh tu ni. Dia ukah. Tapi diri dia saat itu tak ada beramal. Begitu jugalah. Makna katanya banding semangat saat itu. Orang yang ada miliki alat senjata banyak. Tapi diri dia tak pandai nak guna alat senjata saat itu. Sebab apa? Tak tahu. Tu. Waktu kita takut dah. Tu dah. Minta mudah saat itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala saat itu. Janganlah masuklah di kita saat itu daripada golongan-golongan yang tersebut saat itu. Tu kita tahu apa saja dengan ilmu kita saat itu. Apa ngaji tak banyak, ngaji ala kadang, ngaji sikit, ngaji tak banyak. Oleh kerana ada apa? Ada halangnya, ada tanggungnya kena duk tanggungjawab oleh ngaji tak lama saat itu. Kita tahu lah secara mana kita buat amal secara tu lah. Ni tahu banyak tak buat tu rugi. Ni. Tu ni katanya begitulah keadaan seorang yang telah mengetahui ratus ribu masalah ilmu, tetapi ia seorang saat itu tidak beramal dengan ilmunya ribu masalah ilmu saat itu. Habis. Maka dia kata lagi, maka segala ilmunya tidak akan bermanfaat kecuali setelah diamalkan. Ni tengok Syekh. Syekh Imam Ghazali kita dia kata ni. Maka segala ilmu seorang saat itu tidak akan bermanfaat. Ilmu tak boleh nak ada manfaat saat itu kecuali setelah diamalkan saat itu. Kan ilmu saat itu. Tu nak katanya ilmu kita nak akan jadi bermanfaat, nak jadi barakah. Saat itu mulai dari kita kena amal dulu. Diri kita saat itulah kena buat dulu. Diri kita saat itulah kena cuba dulu. Tu barulah dah ilmu kita saat itu jadi manfaat barakah. Tengok orang dulu saat itu. Dah ngaji tak ada banyak semangat orang learning boleh buka pondok. Beratus-ratus share anak murid duk ngaji saat itu. Tu. Ngaji saat itu tak ada tubik dari luar kepada masuk pengefak kita mau ni. Tapi dia mengaji, dia tahu lagu mana, dia beramal. Boleh duk ngajar. Hingga terus pondok boleh duk lama-lama. Orang learning ngaji banyak. Dah ngaji banyak tak ada beramal. Habis tu tak berkat daripada medan ilmu saat itu. Rugilah. Kacau mengaji banyak saat itu. Kalaulah di kita saat itu tak beramal, makna katanya ilmu ada oleh dada kita, ilmu apa kita tahu saat itu tak jadi manfaat apa-apa. Tak jadi barakah, tak jadi manfaat. Waktu kita takut tu dah. Atau pisahlah di kita saat itu. Jangan termasuk dia dalam golongan bagi Imam Ghazali sebut saat itu. Habis. Ya kalau pula sama pula keadaannya dengan seorang yang diserang sakit demam panas.
Tengok bandingnya lagi supaya orang tu saat ni tu sakit. Sakit saat ni tu dah. Demam panah. Serai oleh dia sakit demam panah. Mari tipu di atas dia saat ni tu. Dan sakit kuning yang biasanya ia dinasihatkan minum ubat sekanjabin dan kaskap. Tu. Atau dia kata sama jugalah orang tu diserai sakit demam panah. Dan sakit kuning. Sakit kuning. Yang biasanya ia saat ni tu seorang tu dinasihatkan minum ubat sekanjabin dan kaskap. Dia tu sakit. Berlaku sakit di atas dia. Sakit demam panah, sakit kuning. Maka marilah orang kata, hey, mu kena makan ubat sekanjabin lah. Marilah makan ubat kaskap lah. Ubat sekanjabin ni ubat biasa no. Ubat yang sejenis-jenis ubat dia satu rupa campuran daripada cuka dan madu atau apa jua yang manis dicampurkan dengan yang masih atau ubat sekanjabin. Mari orang dok nasihat. We dengar, we royak, we tahu katanya kalau lah mu demam sakit panah, kalau lah mu sakit kuning saat tu makanlah ubat saat ni tu. Maka tidak akan hasil sembuhnya seorang saat ni tu kecuali dengan minum ubat tersebut. Tu. Kalau lah tahu demo royak saat ni tu, kalau lah kita saat ni tu tak makan ubat, saat ni tu kita tak akan jadilah hasil terhadap kita saat ni tu. Demam sakit demam tahu. Main duk royak gia-gia semakan ubat ni tahu. Tapi lah hasil parah penyakit kita tak hasil, tak sembuh saat ni tu, malaikat kita kena makanlah ubat tu. Tu. Habis dah. Apa tu? Dia mau tanya. Allah Ta'ala nilai yang manakah seorang terutang hendak selesai belum mati atau selepasnya. Allah Ta'ala nilai yang manakah. Iya je. Tegar lecet semua tu. Tak apa tu dia. Tak ada ni nak jawab ni. Tu. Tegar lecet semua tu. Hatta apa lecet lepek tu tak apa. Mudah-mudah kita jawab dah. Sebab tu dia katanya orang saat ni tu sakit demam, sakit kuning. Kalau lah datang orang nasihat, so makan ubat gia-gia, tak makan saat ni tu, maka tak hasil dah sembuh saat ni tu. Supaya tu jugalah. Tahu apabila kita tak cuba diri kita saat itu, tak dapatlah hasil dari atas diri kita saat itu. Ada ilmu saat itu, kita tak guna. Kita tak ada beramal, makna katanya ilmu kita saat itu, tak ada jadi kehasil daripada atas diri kita dah. Tu contoh bandingnya. Dan lagi pula dia kata, dalam hal ini disebutkan suatu syair dalam bahasa Farisi. Sebut satu syair ni yang bahasa Faris, bahasa Farsi. Dia kata, karma du hazar ritlin hama baimai tamaina khuri nabashadat syaidai. Tu yuk syair hak Farisi. Buat contoh bandingnya lagi. Contoh bandingnya bagi orang yang ada ilmu tapi tak ada beramal, makna katanya tidak ada hasil lah. Tidak ada kebajikan lah, tidak ada bermanfaat lah bagi orang itu saat ni. Lepas tu dia contoh misal syair hak pasal Farisi ni katanya, karmadu hazari ritlain hama baimai tamaina khuri nabashadat syaidai. Dia katanya artinya seandainya engkau menimbang 2000 kati arak, seandainya, yakni katanya jikalau kita saat itu menimbang 2000 kati arak, kalaulah kita hidup temeh 2000 kati arak. Banyaklah 2000 kati nak ni tu. Hidup timehkan 2000 arak saat itu, maka engkau tidak akan mabuk sehingga bila engkau minumnya arak saat itu. Walaupun arak banyak setara nak kita timeh, kalaulah diri kita saat itu tak minum, dia tak akan rasa akan mabuk tu. Dia katanya, banyak arak tu mabuk lah. Nak rasa mabuk saat itu, nak boleh rasa mabuk saat itu, malaikat kita saat itu kena minum dulu. Supaya tu jugalah dia ada ilmu saat itu. Kita tak beramal, kita tak hasil dengan ilmu kita saat itu. Ni tahu katanya, hidup timeh katanya 2000 kati arak saat itu banyak, maka engkau tidak akan mabuk sehingga bila engkau minumnya arak saat itu. Barulah kita akan boleh rasa katanya, arak saat itu mabuk sungguh. Tahu daripada mulut orang royak saat itu, dia tak akan jadi, dia tak akan rasa, malaikat diri dia saat itu kena cuba dulu. Supaya tu jugalah diri kita saat itu ada amal, ada ilmu. Ada ilmu. Boleh tahu kan, gia tapi diri kita saat itu tak ada beramal,
tak ada hasil lah ilmu hak kita kaca duk tahu saat itu. Aku takut tu. Sabit tu lagi dah minggu dulu kata no. Tuhan nak seksa bagi orang tahu tapi tak ada beramal 2 kali ganda daripada orang jahil. Wailun lil jahilina marratan wa wailun lil alimina marrataini. Ni kita takut ni. Ni kita takut. Nak kau duk jadi bagi orang jahil nak seksa 1 kali yo, tapi nak kau duk jadi bagi orang alim tapi dia tak beramal dengan ilmu dia saat itu, Tuhan nak seksa 2 kali seksa. Tu kita takut dah. Itu ni katanya, kalaulah ilmu kita saat itu tak ada beramal, maka tak ada jadi manfaat lah dengan ilmu kita ada ledada saat itu. Tu habis. Dia kata pula, maka jika engkau belajar ilmu 100 tahun lamanya. Lama. Maka jika kita saat itu belajar ilmu saat itu beratus tahun lamanya, belajar saat itu, dah akan menghimpunkan 1000 buah kitab. Duk kaca duk mengarai, duk kaca duk tak waktu ni. Himpun-himpun mari kerana kita duk buat tu boleh 1000 buah, dia kata. Engkau masih belum layak mendapat rahmat Allah Ta'ala kecuali mengamalkan ilmu ini. Tu ayat katanya, kalaulah kita ngaji lama mana sekalipun, kalaulah kita pandai duk mengarai kitab banyak mana sekalipun, kita tak akan layak dengan rahmat Allah Ta'ala, malaikat kita kena amal dengan ilmu kita dulu. Barulah dapat rahmat Allah Ta'ala. Ni tahu tapi dari segi amal, buat amal saat itu malah. Mana katanya ilmu hak kita kaca duk mengaji lama saat itu, atau kita duk mengaji kitab banyak-banyak saat itu, dia tak akan jadi rahmat, dia tak dapat rahmat, malaikat diri kita saat itu kena mengamalkan dengan ilmu tu dulu. Tu ni katanya Imam Ghazali pesan saat itu sakitlah deh. Molek lah dah. Molek seolah tak nak bagi pengingat teh kita pengingat teh kita, pengingat kepada anak dia ya saya saat itu. Habis tu katanya ilmu nak boleh jadi manfaat saat itu, malaikat kita kena amal dulu dengan ilmu yang kita tahu saat itu. Habis artinya wak berdasar dengan ayat Quran lagi. Berdasar dengan ayat Quran bersakut paut. Dengan katanya ilmu kita kalaulah kita tak ada beramal saat itu, dia tak ada akan jadi manfaat bagi diri kita. Wa ayat Quran yang katanya Allah Taala telah berfirman, wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Surah An-Najm ayat 39. Katanya maksudnya firman Allah Taala ni. Dan sungguhnya manusia itu tidak akan mendapat sesuatu, manusia tu tak akan nak boleh kecuali apa yang diusahakannya sesuatu saat itu. Tu makna katanya pada hari akhirat esok, manusia tu dia nak boleh apa-apa saja saat itu balas pada hari akhirat esok, kecuali apa yang diusahakannya. Tengok, kita duduk atas dunia saat itu, duduk beramal kedak dengan ilmu kita. Tu. Duduk beramal kedak dengan ilmu kita saat itu, duduk atas dunia saat itu. Akhirat sana kita nak boleh apa saat itu terhenti di atas barang yang kita usaha di atas dunia ni. Tu nak katanya, dan sungguhnya manusia itu tidak akan mendapat sesuatu saat itu, tak boleh nak dapat, tak boleh nak boleh kecuali apa yang diusahakannya sesuatu saat itu. Tu ni duk angin kalau kan merayat katanya kalau masuk syurga tu tak nak syurga nak, tapi duk atas dunia ni malah nak buat amal kebajikan, malah nak buat apa saja yang dia tahu saat itu. Nak dapat lagu mana sesuatu hak dia duk cinta-cinta saat itu, kalaulah duk atas dunia saat itu, malah nak buat apa saja yang dia tahu saat itu. Itulah kita kena pisah-pisah, jagalah diri kita saat itu. Buatlah apa saja yang kita tahu dengan ilmu kita saat itu. Jangan buat tak tahu dengan ilmu. Kalaulah buat dengan tak ada ilmu, panggil saja juga. Habis dah. Itu dah ada ayat Quran mula-mula. Dan lagi pula dan firman-Nya lagi. Firman Allah Ta'ala lagi dia kata فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Surah Al-Kahfi dah ayat berapa tu? Tak silap kita itu dah. 110 masa apa? Dia kata maksudnya firman Allah Ta'ala tu, maka siapa yang mengharap akan bertemu dengan bertemu Tuhannya, Tuhan siapa saat itu. Dah harap dah cerita nak jumpa dengan Tuhan saat itu. Maka hendaklah ia beramal akan amalan yang soleh. Tu. Maka hendaklah, maka wajiblah bagi kita ni lah kena beramal akan amal yang soleh. Buatlah amal-amal saat itu, barulah boleh jumpa dengan Allah Ta'ala. Ni dah harap-harap nak bertemu dengan Allah Ta'ala pada akhirat-akhirat.
Tapi diri kita tu malah nak buat amal yang soleh, nak buat amal yang toleh. Banyak nak buat amal yang tak molek semua duduk atas dunia ni. Mana jalan yang kita nak boleh jumpa dengan Allah Ta'ala pada hari akhirat esoknya. Tu. Maka amal soleh saat itu tak lain tak bukan dengan terhenti di atas ilmu yang kita tahu kita mengaji saat itu lah. Tu nak dapat amal yang soleh saat itu terhenti di atas ilmu-ilmu yang kita mengaji saat itu, yang kita tahu saat itu, buatlah dengan apa saja kita tahu saat itu dikatakan amal yang soleh. Atau sakut bab situ belaka tu. Nak sakut bab dengan katanya orang ada ilmu, kalaulah malah nak buat amal saat itu, maka katanya ilmu dia ada saat dia ada saat ini tak akan jadi manfaat. Habis. Dan firman-Nya lagi, firman Allah Taala yang katakan jazaa'am bima kanu yaksibun. Surah At-Taubah ayat 82. Dia kata maksudnya nya firman Allah Taala tu, balasan yang diberikan kepada mereka itu balasan bagi balasan yang Tuhan nak beri kepada mereka itu saat itu adalah sebagai balasan bagi amal yang telah mereka lakukan. Adalah sebagai balasan bagi amal yang telah mereka lakukan. Tuhan nak balas apa saja saat itu, mereka terhenti di atas amal yang kita buat tu lah. Kita lah buat amal kebajikan, Tuhan balas kebajikan. Kalaulah kita buat amal kejahatan, Tuhan akan balas kejahatan. Tu kita takut tu. Tu ni katanya nak dapat balasan apa-apa pada hari akhirat esok saat itu, Tuhan katanya terhenti balasan saat itu bagi amal kita. Amal mana yang telah mereka lakukan. Tu. Kita rajin kedak buat amal. Pas buat amal saat itu dengan ilmu ke, buat amal dengan tak ada ilmu. Bukan nak ketik tu, bukan nak ketik kata orang rajin buat amal, ilmu tak ada. Bukan. Tu. Kalau kita tak ada ilmu saat itu, usahalah. Nak buat amal saat itu tak hati tak ilmu. Bukanlah kata semata-mata nak buat amal mengikut demo ramai-ramai tu. Tak. Tu. Rajin dia kata buat amal tapi ilmu tahu tak tahu. Buat tu kena cara tak tahu. Tu. Tu mana kata tak ada jalan labur belaka lah. Orang ni rajin buat amal tapi ilmu tak ada. Orang ni ada ilmu tapi malah amal. Rugi dua-dua. Nak boleh hadir labur saat itu, tahu dah amal selalu dengan ilmu hak dia mengaji. Dia tahu saat itu dikatakan yang paling beruntung sekali. Tu nak katanya balasan yang diberikan kepada mereka itu adalah sebagai balasan bagi amal yang telah mereka lakukan. Tu. Tuhan nak balasan saat itu mengikut amalan yang kita buat di atas dunia ni. Tu habis. Panjang dah. Tu panjang. Kita rasa nak beradu sekat tu lah oleh kerana rasa tak sihat sikit lagi dah. Tak sihat tu ada sumak lagi ni. Tu. Tapi tu tak mengajar banyak hari saat itu oleh kerana kita saat itu dah lekuk uzur tak sihat. Masa dia lah. Ramai hujan panas. Ni masa dia lah ni tu. Tu. Habis. Kama dia dah sekat tu lah. Pengajian kita pada hari ni tetengnya katanya ilmu kita saat itu nak boleh jadi manfaat. Malaikat kita saat itu kena amal. Tu. Tahu apa saja hak kita tahu, kita buat dah kita boleh hoyak demo. Janganlah katanya ilmu saat itu dah tahu tapi diri kita saat itu tak ada buat lagi. Nak hoyak dah demo. Maka ilmu hak kita tak buat lagi saat itu dikatakan ilmu hak tak ada manfaat lagi bagi kita. Mana katanya ilmu nak boleh ada manfaat, maka kita kena sudah amalkan diri kita dulu. Tu mudah-mudahan penutup ilmu kita hadap mengaji, hadap dengar pada hari ni saat itu dah mudah-mudahan saat itu masuklah supaya kita ramai-ramai dalam golongan orang yang rajin buat amal dengan ilmu. Bukanlah kata buat ilmu, bukan kata-kata buat amal dengan tidak berilmu. Dah habis dah. Tu. Kemudian katanya dan firman-Nya lagi. Wallahu ta'ala a'lam. Silap salah agak maaf dah oleh kerana kita saat itu ngajar cepat-cepat oleh kerana tak ada sihat molek lagi saat itu. Tu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina futuh alaina fi wa sa'ir razaqana wa nawwir qulubana waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah.